Ikutin tadi kan? Ya, ikutin tadi. Tak bikin lain enggak? Yani kena tenang. Tapi elo. Amin. Memang. Pergilah ambil info telefon tu. Ada gambar. Mungkin panggil lain tu. Mungkin panggil lain lah. Sebab kat balai tu pun ada seorang nak menang. Okey, boleh eh? Nampak depan kan? Okey, boleh eh? Ekor buaya mengandung Ekor buaya mengandung dua daripada air kena tembak. Siapa yang mati dulu? Ekor buaya mengandung bila tembak, siapa yang mati dulu? Mak dia ke anak dia mati? Dua mati dulu. Dua kau minat. Ya ke? Boleh. Kira ni, yang nombor 2 sampai 30 meter. Nombor 2 sampai 30 meter. So, dua akan hari. Jom. Satu hari. Satu hari.